Saudara, esok adalah Hari Batuk Kering Sedunia. Di Singapura, dalam usaha memastikan pesakit selesaikan rawatan mereka demi mencegah ubat yang diambil menjadi kurang berkesan, Unit Kawalan Batuk Kering TBCU mengesyorkan lebih banyak lawatan rumah ke rumah dan panggilan melalui Zoom untuk pesakit yang berisiko. Tahun lalu, ada 1,200 kes batuk kering di Singapura dan Encik Muhammad Shah Muhammad Nur, 69 tahun, adalah seorang daripada mereka. Beliau yang tinggal sendiri sebenarnya tidak sedar dirinya mengidap penyakit TB. Angka beli barang makan, sekali angka jatuh. Okey, macam dok. Angka nak buka ni kunci. Tak boleh bangun. Okey. Habis masuk dalam press ambulans. Ambulans panggil, terus angka cek. Dia bilang angka masuk kandang. Bila angka masuk kandang, baru doktor cakap angka ada TB. Pesakit TB perlu ke TBCU atau poliklinik untuk mengambil sehingga 16 tablet sehari selama 6 hingga 9 bulan. Bagi memastikan mereka tidak terlepas makan ubat, pekerja sosial seperti Encik Kevin Tong ditugaskan memantau pesakit seperti Encik Muhammad Shah. We remind them to take their medication and we remind them to go for their appointments, and we also try to provide some education to them. Selain usaha para pekerja sosial, lebih ramai jururawat sedang dilatih untuk melakukan lawatan rumah ke rumah bagi pesakit yang menghadapi masalah pergerakan. Every medicine that we give, the germ has a chance to mutate and become drug resistant. And that is why it's very important that we need to treat the patients to cure and ensure that the germ has no chance to mutate and become even more drug resistant. Beliau menambah, kadar kematian lebih tinggi bagi TB yang kalis ubat.